Salah satu daripada tarikan di negara Mesir ni ialah Kota Fayum atau Bandar Fayum. Di sini dikatakan salah satu daripada bandar yang terlama juga di Mesir kerana dibina pada zaman Nabi Yusuf AS. Dan di sini, jika anda lihat, ada kincir air yang menjadi lambang ataupun signifikan kepada Kota Fayum. Dan dikatakan bahawa kincir air ini adalah teknologi yang dibawa oleh Nabi Yusuf AS ketika diperintahkan oleh Raja Mesir pada waktu itu untuk membina satu kota yang dijadikan tempat ataupun pusat pemerintahan sebagaimana yang dirujuk dalam kisah Nabi Yusuf AS dalam Al-Quran. Setelah melalui perjalanan safari di tengah padang pasir menggunakan 4x4, alhamdulillah kita sampai di Shalalat, salah satu daripada tarikan di Fayum, iaitu air terjun daripada tengah-tengah padang pasir. Bayangkan ya, di sana sekeliling ni ada padang pasir, tiba-tiba ada air terjun, dan menikmati suasana petang sambil melihat matahari terbenam di sini memang sangat-sangat indah. Jadi jangan lepaskan peluang untuk datang berziarah ke sini, Shalalat Fayum.